Oh. Japran. Si Kadai. Benar. Kadai. Si Kadai. Benar teh? Benar. Hei. Si Kamar. Kamar Ima. Adrian, Nopal, dan Japran, apa kabar? Selamat datang kembali di channel Agi Anak Garut. Dan di video kali ini kita akan bermain tebak karakter Naruto yang sudah disensor, oke? Okay? Naruto dan Boruto. Kalian angkat tangan saja gitu. Oke, okay, langsung saja. Yang pertama. Olah, ini dulu. Gara. Iya, betul. Gara. Olah, Japran. Madara. Iya betul lah, gampang ya. Eh, mudah ya mas. Ingat. Nopal. Obito. Iya betul. Yo. Ini. Iya teh. Iya. Si kedua. Teh. Killer B. Iya betul. Benar gak? Benar. Ini. Kanji. Naruto. Iya betul. Japran. Orochimaru. Iya betul. Gampang banget. Napa? Itachi. Itachi. Suka ya mah? Itachi. Oh Itachi. Naruto. Ya pernah? Kakashi. Iya. Ya Kakashi. Sahabat juga. Eh? Maaf, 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 maaf. Oh, gugur, gugur. Gugur, gugur. Alah, si opa. Sakit nolak, Pak. Kakashi. Eh, anak mati sahabat. Napa? Iya. Inojin. Benar? Iya teh cicing atuh. Japran. Sarada. Sarada dada. Oh, Japran. Si Kadai. Benar. Kadai. Si Kadai. Benar teh? Benar. Hei. Si Kamar. Kamaru Ima. Kamaru Leti. Salah. Mirip atuh sia teh. Heeh, mirip. Kak. Berikutnya. Napa? Iya. Napa? Minato. Iya betul. Iya betul. Minato. Berikutnya. Adrian. Ya, oh, iya teh. Rock Lee. Iya betul. Benar. Japran. Iya teh Jiraya. Jiraya. Mudah hati. Senang lagi kepala. Senang. Ya. Ini teh Skadai. Mudah. Aing. Japran dulu. Kura. Ada benar. Kura. Ah, di godot. Nopal. Kekasih. Iya, betul. Kekasih. Japran. Oh. Omoshiki. Omoshiki. Aduh. Japran. Bi. Hinata. Betul. Ada pantul euy. Aingnya. Nopal. Mitsuki. Betul. Lah, sepimpah hobi bah eta mah saya. Ayo, mereng. Tenten. Iya betul. Tenten. Japran. Sai. Betul. Gampang euy. Sai. Apa? Sasuke. Betul. Itu profil mah. Boruto. Iya betul. Apa? Himawari. Iya betul. Wah, habis. Ternyata yang menjadi juara episode ini adalah Japran. Sudah ketemu. Ini, oh, kebun. Jangan, jangan, jangan.